Sekarang pukul 11.3 minit, saya dalam perjalanan ke Ceras ambil adik saya. Liverpool lawan Real Madrid, ingat, Liverpool, you never walk alone. Bye now. Dalam perjalanan mengambil adikku Ijai. Nampak gaya adik aku dah sampai. Okay. You turn. Alright. Perkenalkan Ijai, penyokong Liverpool, penyokong Tegar. Kami sekarang keluarga. Okay. Okay. Liverpool. Ingat mana? Ijai. Ini kan? Ini dah atas lah. Bawah kot. Kel Gateway Mall atas. Buat atas kan? Sini. Kata bang. Atas ni ya. Oh, okey. Bang, ni skeleton ni skeleton betul kan? Oh, okey. Masih ya. Bergerak kan di sini. Tak bergerak. Dia automatik. Sebelah kiri. Tinggal letak kon bos. Baru tahu. Ha? Mana? Tak boleh lewat sini, kena pusing sana. Ah. Okey lah, okey, tak apa. Yeah.
disappointed for weeks. So far, it was rather than everyone